بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma ba'du ba Muslimin dan muslimat Para pencinta ilmu Masjid Nasruddin Dan juga para pencinta ilmu Di mana saja berada Alhamdulillah pada hari ini 26, 12, 23, Kita teruskan Bicara kita dalam buku Saya ingin bertobat Uridu'an atub dalam buku ini menceritakan kepada kita bagi jemaah yang ada buku sama ada PDF ataupun ada buku cetak muka surat 27. Muka surat 27 tajuk dia kaifa kai af'al idza aznabtu. Apa yang patut saya lakukan apabila telah berdosa? Ha, ya kita dah bincang tentang kelebihan taubat kelebihan orang-orang yang bertaubat, pintu taubat sentiasa terbuka selagi tidak mati. Maka timbul soalan di sini bila orang ni bersalah tersalah melakukan maksiat apa yang patut dia buat? Ha dia nak buat apa? Untuk dia bertaubat tu apa yang patut dia lakukan? Jadi terkadang anda bertanya mungkin dalam kepala tuan-tuan dan puan-puan tertanya-tanya ataupun berfikir apa yang dia fikir andainya dia melakukan dosa bagaimana saya ingin bertobat segera daripadanya dosa-dosa dah jadi bagaimana kita nak tobat nah, ini cara soalan dia apakah ada amalan khusus yang mesti saya lakukan selepas melakukan dosa tersebut. Mana dia dah berdosa, dia bukan belajar sebelum dia buat dosa ni. Orang sudah berdosa dah dia nak taubat. Lama dia pergi rumah ustaz petang ni. Ustaz kata gua nak mari tanya soalan ni. Ai, cadai malai kagak nak nak pergi buat maksiat patu nak balik taubat. lah. itu bermain-main. Kau ni ustaz kena ku ambil rantai, ikat dia jangan bagi dia pergi. Nah, itu dia panggil bermain dengan dengan dosa tak boleh. Ia ni orang sudah berdosa. Dia sudah berdosa, dia insaf, dia menyesal dia nak taubat apa yang patut dia lakukan itu maksud dia fal jawab jawabnya dua perkara yang sewajarnya dilakukan setelah meninggalkan dosa jadi bila dia berdosa dua perkara dia kena buat yang pertama amalul <tuh> qalbi bin nadami iaitulah yang pertama amalan hati Hendaklah dia merasa kesal dalam hatinya Atas perlakuan dosa yang lepas Dia menyesal Dia rasa bersalah dengan Allah Dia menangis nah, Jadi kita rasa Sedihlah dengan perbuatan kita tu Langgar undang-undang syariah Allah Ta'ala Dan dia berazam tidak akan kembali mengulangi dosa tersebut Perkara ini terjadi adalah hasil daripada khauf al khaufu min Allah ada lagi detik iman dalam diri dia rasa takut kepada Allah azza wajalla mana kok hati dia tu masih lagi hidup cuma dia terjebak dengan perangkap syaitan pergi buat dosa patut tak buat dosa ya tapi nak kata macam mana nah syaitan bijak lagi daripada daripada kita syaitan tu bijak lagi yang menyebabkan dosa tu lagi kuat itu yang pertama. Pertama dia panggil amal hati. Kita mula dengan amal hati menyesal dan berazam. Tak mau buat lagi. Yang kedua amalul jawarih. Kita lakukan dengan anggota kita. Anggota tubuh kita ni. Mengambil tindakan melakukan beberapa amalan zahir. Jadi kita kena buat lah. Dari sudut tindakan pula tak padan dengan duduk menangis saja duduk sedih saja dari sudut tindakan tidak buat kita kata itu tidak sepatutnya maka apakah tindakan tindakan dia nya hendaklah dia melakukan beberapa amalan zahir kebajikan-kebajikan yang banyak kena buat amal baik nak kambus nak cover balik kesilapan yang dia buat di antara amalan itu ialah salat taubah Ha, Salat, sunat taubat. Kita selalu bagi solat sunat taubat. Ada setengah tempat tu jadi ajin dah tetaplah solat sunat taubat. Setiap malam, setiap minggu kita kata bukan macam tu. Solat sunat taubat ni bila orang ni terjebak dengan dosa-dosa yang agak berat. Jadi kalau kita tak terjebak dosa, dosa ada belakang manusia ni siapa tak berdosa? kalau ada orang yang mengaku dia tak berdosa dia dia maksum kita kata itu itu kecelaruan dalam minda dia tapi sebenarnya dosa kita ada mana dalil solat sunat taubat dalil dianya dari Abi Bakrah tuan-tuan ha, tambah tu lepas pada ark tu tambah ash Abi Bakrah an Abi Bakrata nama dia bukan Senaubakar ni Abi Bakrah nama dia Nufai Ibnul Harith Nufai ibn al Haris radhiyallahu anhu dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Saya dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata apa Ma min rajulin an yuznibu zamban ataupun dalam dalam kita kita, kita ni universiti kita ni laisa min abdin yuznibu zamban fayaqumu fayatawaddu fayuhsinul wudu Summa yusalli rak'ataini Summa yastaghfirullah Illa ghafarallahulah nah, Tanda ni tuan-tuan hadis ni Ini dia panggil cara kaifiat Salat sunat taubat Maksudnya seseorang yang melakukan dosa Lepas dia berdosa dia menyesal dengan hati dia Sekarang ni dia nak buat tindakan dengan anggota dia Apa yang patut Nelah dia berwuduk ha, Yang pertama sekali Berwuduk dia ambil uduk pula. Kalau boleh mandi, lagi baik. Mandi lagi baik. Tapi mandi pun kena uduk juga lah. Kecuali dia terjebak dengan dosa besar. Dosa hadah besar. Kalau dosa tak ada hadah besar, mandi biasa. Tapi ambil uduk. Dia terus menunaikan dua rakaat salat. Yusalli rakaataini. Ambil uduk dengan sempurna. Kamu dan salat pula dengan sempurna. Yang ketiga, kemudian memohon keampunan Allah. Nomor tiga, istighfar. Istighfar banyak-banyak. Apa dia dapat? Illa ghafarallahu <Suluhu> lahu Nasaya Allah Ta'ala akan ampun dosa-dosa dia. Hadis ini rawahu <Suluhu> an-nasai. Kemudian, dia baca ayat ini. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون رواية okay. ثم قرأ أي يعني قرأ النبي كمريم بعده صلى الله عليه Baca dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji fahisyah ni para jemaah biasanya berkait dengan maruah diri terjebak dengan zina ke liwa ke itu dia panggil fahisyah kalau dosa besar dia panggil mungkar benda-benda yang dosa besar kabair tapi fahisyah ni kepada benda yang terlibat dengan maruah mereka segera ingat kepada Allah lalu memohon ampun di atas dosa mereka dia teringat dia tobat dan sememangnya tidak ada yang mengampunkan dosa-dosa selain daripada Allah Allah saja yang boleh ampun dosa kita yang minta ampun dosa dengan orang lain tapi kalau kita bersalah dengan manusia memang kena kita minta maaf dengan tuan dia ambil barang orang ke pukul orang kena minta maaf dengan dia dan mereka juga telah tidak meneruskan perbuatan keji yang mereka telah lakukan itu itu syarat sedang mereka mengetahui akan salahnya dan akibatnya surah ini surah tu Ali Imran ayat 135 dan hadis ini riwayat oleh ashabus sunan nah, ha, maknanya dalam sunan ada menyebut hadis ini dengan sanak yang baik kita kata alhamdulillah baik bagaimana dalam hadis ini apa yang cara tuan-tuan ha, tulis yang tak ada kita boleh tulis cara kaifiat pelaksanaan solat sunat taubat. Nah, dia ada cara-cara dia panggil SOP. SOP ke bahasa bahasa zaman zaman Covid. -19? Bagi melaksanakan dua rakaat solat sunat taubat, memohon kak pengampunan dosa ini telah dijelaskan dalam beberapa riwayat hadis secara ringkasnya. Jadi asalnya ada hadis riwayat-riwayat yang sahih secara ringkasnya kita ambil satu persatu. Yang pertama Tulis yang pertama Berwudu dengan sempurna Jangan pakai ambil wudu Koma apa tidak Masa air dalam hidung apa tidak Sapa kepala pakai sapu Macam orang panggil pepatung mandi Orang kita sini kata tuyuk mandi Tuyuk tu pepatung Celih, celih Lak. Ambil sempurna maknanya Dengan koma-koma Dengan masuk air dalam hidung dengan basuh sapu apa apa ni telinga bas molek sapu kepala semua sekali itu dipanggil sempurna kamu ni baca doa apa kita dapat nasaya dosa-dosa akan keluar daripada anggota yang dibasuh bersama air ataupun bersama titisan terakhir air wuduk kita tu Allahu akbar ini di antara cara dia Antara kesempurnaan wudu yang dianjurkan oleh syarak, yang pertama baca bismillah. Baca bismillah dulu ataupun basuh tangan dulu. Basuh tangan tiga kali. Kamu dia baca bismillah pada permulaannya. Kemudian komo-komo masuk air dalam hidung. Kemudian ambil wudu seperti yang kita belajar tadi lah. Sudahnya kita baca doa selepas berwudhu apa dia doa dia asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ijalni min at tawabin wajalni jadi tuan syekh kita ni dia tak ambil riwayat dia pakai sambung semua bacaan riwayat-riwayat tu dua tiga riwayat tapi dia sambung sekali yang pentingnya kita ni bukan nak mengajar takhrij hadis kita ni yang amali untuk orang, -orang buat Baca doa Kemudian sambung lagi subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka asyhadu wahdaka la syarika lak astaghfiruka wa atubu ilaik Ashhadu alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa astaghfiruka astaghfiruka wa atubu ilaik. Ha, ini kena ingat. Ini doa. Jadi kelebihan baca doa selepas wuduk ni besar. Ha, apa dia kelebihan? Adalah hadis kata siapa dia baca ambil wuduk kemudian dia baca syahadah tadi Allah Taala akan buka kepada dia lapan pintu syurga mu nak masuk ke mana. Syurga lapan pintu dibuka semua, sap automatik buka. Awak nak masuk pintu mana? Subhanallah. Itu besarnya wuduk dan besarnya kalimah tauhid syahadah yang ada dalam doa selepas kita ambil wuduk. Jadi tuan-tuan kena jangan jangan duk ni, ni tak tahannya kita sambil ambil wuduk sambil berbual-bual akhir sekali sudah pakai ambil wuduk pakai sudah dengan gitu. Oh, oh, timbul soalan. Nah, soalan ini menarik. Dikata ustaz, di rumah saya ambil wuduk dalam tandas. Oh, kapo kata dalam jambe. Dalam jambe tak boleh baca doa. Entar. Dalam tak? tak boleh baca doa dia ya, apa? Nah, jangan baca lagi lah dan kata nak pai air tak ada luar ambil dah dalam tu. Baca nak baca bismillah tadi lagu nak? Baca dalam hati. Baca bismillah dalam dalam hati. Kemudian kita baca lagi doa selepas kita keluar daripada tanda tu baca doa. insyaAllah insya-Allah tak putus lagi mualaf. Ini kalau keluar tanda tu buaya, ya, ya, ai baca doa pula sudah Sudah lalu. tu baru bercakap. Ini besar hadis ini jadi kelebihannya besar. Makna dia saya bersaksi bahawa tiada Tuhan yang sebenar kecuali Allah dan saya bersaksi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba-Nya dan rasul-Nya. Allah majalni minat tawar bin majalni minat matahirin. Ya Allah jadikan saya di kalangan mereka yang bertobat dan jadikanlah saya di kalangan orang-orang yang suci zahir dan batinnya. Nah, kita doa. Kemudian kita puji Allah Subhanahu Wa Taala sampai akhir bacaan. Baik. Mana selesai ambil wudu? Yang kedua, menunaikan solat dua rakaat. Ha, kita solat sunat taubat. Dengan khusyuk, dengan penuh semangat. Syarat dia nya yang ketiga la yasfu. Tidak lalai, tidak lupa kepada Allah. Dalam kedua-dua rakaat tadi. Nah, mana kita ambil dah kita ni berdosa dah. Sadar. Ambil wuduk molek-molek, akak takbir, kan Allah Taala solat. Jangan lupa. Ini tak ingat. Maya dua rakaat tak tahu jadi berapa rakaat. Itu dia panggil lara lah tu, Solat lara nama dia. Kita solat betul-betul. Yang ketiga, tidak bercakap-cakap dengan dirinya sendiri dalam solatnya, mana tidak khayal. Lepas maya ni Lepas maya sunat taubat ni aku nak tulis Facebook bahawa aku sudah bertobat contohnya. Ha. Ada juga jenis syaitan mai kacau kita. Jangan jangan duk main nak tulis Facebook lagu Lah. Gitu. Lepas solat kita dalam solat kita tu kita fikir apa yang kita baca. Ha. Oh. Kalau boleh kita hafal ayat tadi cantik benar tu. Ayat mana? Ayat surah Al Imran 135 tadi. Kita hafal. Kalau boleh lah kalau tak boleh baca ayat lain pun tak apa tapi ingat makna dia. Jangan duk khayal. Yang kelima khusyuk dalamnya dengan membaca zikir doa-doa ingat belaka zikir-zikir doa tu subhanallah a'la al subhanallah al azim ha, doa yang kita baca tu kita ingat yang ke seterusnya ber, yang keenam beristighfar minta ampun pada Allah taala selepas solat berulang-ulang kali astagfirullah ya rabbi atub ilaika ya allah Rabbi gfirli wa tub alayya ya Allah maaflah kepada hamba-Mu yang berdosa ni. Ini Jadi kita banyak guna. Bila kita ingat perkara ini apa yang terjadi pada jemaah sekalian? Apakah kesan hasil natijah salat sebut? Ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Nasaya Allah Taala akan ampunkan dosa-dosa dia yang lepas. Masya-Allah tabarakallah. Allah, Allah Taala ampunkan dosa-dosa yang lepas mendapat pengampunan terhadap dosa-dosa yang lampau dan janji balasan syurga bagi orang yang bersalah tapi dia bertaubat itulah dia kata apa ini kita kata inilah kelebihan yang besar kita kata alhamdulillah ingat besar besar pahala kita tu baiklah Apalagi patut kita buat yang kesetrunya yang ketujuh memperbanyakkan kebaikan. Ha, lepas pada ni lah betilah buat tak baik tu. Kita kena banyak buat benda baik pula. Al iksaru minal hasanati wat taat memperbanyakkan kebaikan dan ketaatan dalam kehidupan sehari. Apa dia kita nak buat? Ha? Buatlah. zikir banyak, baca Quran banyak. Dulu kita duk mengumpat orang banyak tukar kepada zikir. Dulu kita banyak duk buah habis masa di kedai kopi, lani ni kita banyak masa di masjid. Dulu kita banyak habis masa duk baca surah khabar, lani ni kita banyak baca lembaran kitab-kitab. Kita beli kitab-kitab sejarah para ulama, kitab-kitab fiqh, kitab ya. Yang ni kitab-kitab kita boleh baca sendiri. Alhamdulillah. Kalau kita nak baca kitab-kitab hukum, kita tak payah pula. Nah, lama jatuh hukum sendiri pula. Ha, jangan main. Jangan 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 salah faham. Itu dia panggil pentingnya kita tukar daripada hak tak baik dulu, gitu kan jadi baik. Ha. Marilah kita renungi perumpamaan yang datang dalam hadis sahih ini berkaitan perlakuan dosa dan kelebihan taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi kata apa? Nabi sallallahu alaihi Inna masalalladhi ya'malus sayi'at thumma ya'malul hasanat. Kita ambil lah supaya ringkas. Sesungguhnya perumpamaan orang yang melakukan keburukan mula dia buat benda tak baik. Buat buat benda mungka dan maksiat. Thumma ya'malul hasanat, kemudian melakukan kebaikan. Nah, tukar channel dah. Dulu buat tak baik, leni jauh Kama sali rajulin kanat alihi dir'un dayiqatun qad khanaqa. Bandingan dia seperti seorang laki-laki yang memakai baju besi, baju perang yang sempit. Eh, sempit baju perang ini dia tulis gebah-gebah gitu. Kena rapat. Tapi terlebih terlebih sempit mencekik lehernya. Ai tak sedap. Nah, leher kita cekik. Apabila dia membuat kebaikan setelah itu Terpecahlah satu tutupan besinya Kemudian dia melakukan kebaikan yang lain pula Maka tercabutlah satu lagi tutupan besinya Seterusnya dia menambah lagi amalan yang baik yang lain Terpecahlah satu lagi tutup, tutupan besinya Sehingga dia dapat keluar daripada kesempitan itu Ke bumi yang luas yang nyata ini ha. Itu bandingan dia panggil bandingan Hadis ini rawahu tabarani fil kabir dan dalam uh, apa ni sahih al jami' kata hadis ini sahih maknanya kebaikan dapat melepaskan pesalah dosa dari penjara maksiat dan mengeluarkannya kepada alam ketaatan di dunia yang amat luas ini kita bila maksiat tu sempit macam terkongkong kita pakai baju ketak ni tak sedap Nah, ama ni ditengkok ni kalau tak ni nak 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 nyawa pun susah, nak telai payah. Tapi bila kita wasana dia terongkai satu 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 terbuka. Itu itu analogi Nabi kita buat. Kebaikan dapat melepaskan pesalah dari dari dosa, pesalah dosa dari penjara maksiat dan mengeluarkannya kepada alam ketaatan di dunia yang amat luas ini. Nah, itu satu cerita. Jadi alhamdulillah Kisah selanjutnya ini akan meringkaskan meringkaskan kepada kita hukum dan kelebihan yang telah dijelaskan sebelum ini. Apa dia cerita pula dia katanya. Ha. Maknanya kita bila sudah bertobat bila sudah insaf insya-Allah Allah, Allah Taala akan beri kepada kita jalan kebaikan dan kelepasan. Satu lagi kisah daripada Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu menceritakan Ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal. Ah ha, dengar cerita ni. Cerita ni cerita pengajaran. Cerita ke taubat. Bukan cerita nak sugi buat. Jangan. Dia kata Ibnu Mas'ud kata seorang laki-laki datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata. Dia mari ngadu ke Nabi. Ya Rasulullah. Saya telah bertemu dengan seorang perempuan dalam sebuah kebun dan telah melakukan terhadapnya perlakuan tidak senonoh tapi tak sampai ke, ke bersetubuh. Mana dia pegang-pegang gitulah. Tak sampai peringkat hak hadah besar. Hmm. Saya telah menciumnya dan memeluknya. Kerana itu hukumlah saya. Sahabat ni ialah dia syaitan ada walaupun dia sahabat Nabi. Tapi dia mudah insaf. Ha. Dia lepas dia terbuat dosa dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam saya bersalah Rasulullah. Jatuhlah hukum pada saya. Ha. Nabi kata apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berkata apa-apa kepadanya sehinggalah orang itu beredar. Oh, Nabi kita. Dia Lama tunggu Nabi tak kata apa dia pun pakai pergi. Dia pergi. Balik dia pun ingat kena kena sebab ke nak kena rotan ke apa benda. Ha, jadi senyap. Apa jadi? Umar berkata, "Pakalah Umar. Eh, sesungguhnya Allah telah menutup Kaipanmu Perkaibanmu. Tuhan tak tak kena tangkap dia orang yang tak tahu. Tak ada orang yang tengok pun dia buat benda tu. Patut dia sembunyi. Sekiranya dia menutup kaifan dirinya. Elok. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerhati lelaki-lelaki sebut beredar, kamu dia bersabda. Lepas dia pergi, Nabi kata ruduh alayya, panggil panggil panggil. Buat sini. Para sahabat panggilnya, "Saudara, hoi, hey, yang bertanya tu, marilah, Rasulullah SAW panggil sallallahu alaihi wasallam." Bila dia datang jumpa Nabi, Nabi baca ayat ni. Ayat surah Hud ayat 114. Wa aqimis salata tarafain nahari wa zulafan minal lail Innal hasanati yuzhibna sayyat Thalika zikra lizzakirin Dan dirikalah salat wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkau dan umatmu Allah perintah ke nabi suruh diri salat pada kedua bahagian siang yakni pagi dan petang dan pada waktu-waktu yang berhampiran dengannya pada waktu malam ini waktu salat naknya innal hasanat yuzhibnas sayiat sesungguhnya amal-amal kebajikan terutama sembahyang itu menghapuskan kejahatan jadi bila kita solat dosa-dosa kita gugur. Perintah-perintah Allah yang demikianlah menjadi peringatan bagi orang-orang yang mahu beringat. Surah Tuhud ayat 114. Jadi Nabi kata sallallahu alaihi wasallam baca ayat ni mugi tobat oleh kerana kamu tidak ditangkap ditobat. tapi kalau kalau keluarga perempuan tu repot ke apa benda maka jatuh hukuman lain pula faqala muaz muaz sahabat nabi ataupun riwayat kata umar kata ya rasulullah alahu wahdah hukum yang orang berdosa cukup dengan taubat ni untuk dia saja ataupun semua manusia dapat faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasi kafah nabi kata dak semua orang yang berdosa Allah tutup rahsia dia dia taubatlah kepada Allah Taala Tuhan akan terima Hadis ini sahih diriwayat oleh Imam Muslim tuan-tuan kata alhamdulillah Sebab apa sebab Nabi kata SOP taubat daripada dosa ni untuk semua bukan untuk sahabat tu saja Jadi kalau kita berdosa jangan lupa taubat Jadi boleh berlaku ini pentingnya kita belajar ilmu tentang bertaubat. Nak taubat kena belajar? Ya, kena belajar. Maka kebaikan itu akan menghapuskan kesalahan. Jadi bila kita taubat, kita buat tukar. Kalau tak baik, tukar jadi baik. Jadi insya Allah Allah Ta'ala akan maafkan kepada kita pada jemaah sekalian. Baik, kita pergi kepada beberapa halangan. Halangan orang nak taubat. Orang yang nak taubat ni ada halangan ke tidak? Jawabnya ada halangan. Apa dia halangan dia? Salah satu daripada halangannya kawan-kawan jahat yang mengejar dia. Bila orang orang nak taubat akan marilah syaitan manusia kacau. Tuan-tuan dan puan-puan yang sudah nak bertaubat kita akan jumpa ni syaitan manusia kacau kita. Waqat taqul ada orang kata, saya nak taubat. Tapi teman-teman jahat dulu sentiasa mengejar dan mengikuti saya ke mana-mana saja. Setiap kali mereka tahu saya ingin berubah dan meninggalkan perbuatan dosa dan maksiat, mereka akan mengganggu dan mengherdik saya. Jadi main kacau. Eh, mu nak, ay, mu nak keluar daripada grup kita. Tak mau dah pergi tempat maksiat. Tak mau dah jadi dia mula ganggu. Gangguan ni dia panggil syaitan manusia ni, syaitan kepala hitam. Ni bahaya. Sebab itulah Allah Taala sebut dalam Quran, Al-waswas al minal jinnati wan nas. Syaitan itu ada dua, jin dengan manusia. Ini kita tahu lah syaitan ada dua. Syaitan manusia kacau ni. Apakah yang patut saya lakukan? Itu soalan. Mana orang ni nak tobat tapi kawan-kawan dia kacau, bagaimana bagaimana cara nak sesah mazah af'al jawapannya kata tuan pengarah ini jawapannya saya ingin menenangkan hati saudara dengan nasihat agar banyaklah bersabar sabar untuk menanggung kesusahan tinggal maksiat sabar tanggung susah tinggal maksiat gangguan sebegini merupakan suatu kebiasaan ia arah cubaan dan ujian terhadap mereka yang benar-benar ikhlas dalam bertobat. Orang yang nak tobat betul-betul, marilah syaitan. Ia juga sebagai tanda pengenalan mengenai siapakah antara kita yang bersungguh-sungguh untuk bertaubat atau ia hanya sekadar main-main. Mana kalau orang yang nak taubat sungguh, dia azam, dia akan lawan syaitan manusia. Tapi kalau dia apa orang yang panggil nak tak nak ya, bahasa kapur kita main keluk kelik ya. Eh? Nah, no. ayah aku nak tabak ni. Tapi gugu tak. Ah, dia duduk nyabik ke gu. Kita tak boleh nyabik ke gu. Kita kena tengok melekat tu. Nak mari ambil nyawa kita tu. jangan main gu gitu. Maka cabaran ini adalah ujian ikhlas. Ujian keikhlasan. Ia juga menjadi tanda pengenalan mengenai siapa antara kita yang bersungguh-sungguh untuk bertobat atau main-main. Di samping menjadi pengukur Siapakah yang tulus hatinya juga ikhlas dalam beribadah Dan siapakah pula yang bersikap hipokrit atau munafik Munafik ni pura-pura nak tabak sebenarnya Tak pun Tak nah, Tak ada eh. Tak ada tahu Apabila anda telah memulakan langkah kaki pada permulaan jalan taubat Teruskanlah Orang Arab kata Iza wada'ta qadamai ta'ala bidayat tarik fasbut Langkah pertama nak taubat Jangan toleh ke belakang terus pergi. Ini ayat motivasi. Jangan main-main. Sekiranya terdapat pembantu atau penolong syaitan yang cuba memalingkan kamu dari terus bertobat dan berusaha untuk matah semangat kamu, jangan dituruti kehendak mereka. Ada orang yang mari duduk main-main main main dia punya nak main-mainkan kita, kita kata sabarlah ya. Sabarlah saudara, bro. Saya dah taubat ni, tak usah kacau saya. Kalau kacau saya lagi Saya tak akan peduli awak punya kacau ha. Baik Mereka akan berkata kepada kamu Syaitan, tanya manusia Akan kacau Dia kata apa Taubat yang tercetus dalam minda kamu Itu adalah gangguan fikiran saja Mu Sebenarnya bukan nak taubat pun Itu semua khayalan Ia akan lenyap tidak lama lagi Dan ia masalah waktu saja Tunggulah dia tu. Ah ha, seminggu dua lagi mu cari pokok kita lah pula tu. Nah, ai sedak dia. Nah, ai apa nak tobat teh. Baik dengan pak imam teh. Ha, boleh seminggu lagi mari cari kita pula. Dia main-main. Ah -main. ha, ini masalah. Tetapi amat menghairankan terdapat juga berusaha mengembirakan teman mereka yang ingin tobat dengan berkata. ada juga dia kata apa? Usah bimbang, tidak akan ada keburukan yang bakal mendatangi kamu Walaupun kamu berterusan bersama kami membuat dosa Alah Tak ada masalah apa-apa Puan kita ni pun nak tobat juga Kamu tak apa masalah lagi ya lah. Mari ya lah dulu Ni baru umur 40 setengah baru ni ha. Ya. Umur 90 kita tobat lah ha. Tak dia nak umur 90 baru nak tobat hey. Macam mana kita nak jawab Macam mana nak jawab Tuan-tuan jawab sepatah ya nak no, umur ni tau pak. Ha. Mu SMS. Whatsapp ke Malikil Maut dulu. Tanya umur aku berapa. Kalau kompon dah. Umur 95, Beres. Umur 90 kita tau pak pula kau. Lima tahun duduk masjid. Kabar lah. Kau dah Ha, kalau, kalau tak ada SMS dengan Malaikat. Tak usah lah. sekarang. Tak usah duduk tunggu umur 90, puluh. Ha, satu. Ada kalanya. Ha ni ha ni bahaya ni berhayun. Terkadang ada wanita yang bila mana teman laki-laki memutuskan tali talian handphonenya kerana ingin bertaubat dan tidak mahu lagi bertabit dalam pelaku dosa, wanita tadi yang akan cuba mendail temannya semula dan mengejeknya dengan berkata, saya harap awak tidak akan diwaswaskan oleh syaitan. Wuih, dia kata saya tak waswas kawan itu tak mau kawan dengan dia. Ataupun, ha, laki-laki pula. Wanita tu tahu badas, tak mahu dah tak mau dah. Laki-laki pula telefon atau WhatsApp macam-macam rajuan nak kata apa. Nah, ini bahaya. Le ni jangan main mazhab wasafi ni. Eh hey, banyak masalah. Ramai orang bercerai kerana WhatsApp. Ramai orang yang terjebak dengan maksiat kerana WhatsApp. Mula-mula tanya kabar, lepas tu hantar gambar. Tak apa nak jadi? Nauzubillah. Oh, Allah Ta'ala berfirman dalam surah An-Nas Qul a'udhu bi rabbin nas Malikin nas ilahin nas Min syaril waswasil khannas Alladhi yuwaswi sepi sudurin nas Minal jinnati wal nas Hudu waswah dalam dada kita ni Syaitan Syaitan mana? Dari kalangan manusia dengan jin Semua orang yang menghalang awak daripada taubat Itu waswas Syaitan sama ada dia manusia Ataupun dia jin Yang hidup main Dua-dua tu ada syaitan belakang. Kita ingat syaitan ni jin ya tak? Mansur apa syaitan juga. Baik. Persoalannya. Apakah Tuhan kamu lebih patut ditaati ataupun kawan-kawan kamu yang berkakuan buruk? Eh, nak taat nak ikut siapa? Nak ikut Allah ke? Nak ikut kawan-kawan hak perangai huduh ni? Haa. Ah. Anda kamu sepatutnya sedar bahawa teman-teman yang sedemikian akan secara mengikuti anda ke mana saja dan akan cuba mengembalikan kamu ke jalan kesesatan dengan pelbagai cara. Macam-macam cara dia akan buat. Yang penting dia boleh tarik orang yang orang yang nak jadi baik ni ke lembah kesesatan, kita kata itu cukup berbahaya. Seorang kawan yang telah taubat pernah menceritakan bahawa ni cerita pengalaman lah dia kata. Dia mempunyai seorang teman wanita yang berperangai buruk. Ish, na'udzubillah. Dia ada hubungan dengan wanita yang uduh perangai. Wanita tersebut pernah menyuruh pemandunya agar mengikuri kawan berkenaan ketika beliau ke masjid sambil bercakap dengannya melalui tingkat kereta. Ha. Hei, mu ikut dia ikut. Dia. Buka tingkat kereta, bang. Nuh, bos saya panggil awak nak jumpa. Orang yang nak pergi masjid, dia nak ajak panggil, pergi teman wanita terpanggil panggil, nak makan kedai ke apa benda. Ini semua karut kau ni. Eh macam-macam dia punya dia punya beri. Ketika itulah dia mendapat kekuatan untuk tidak lawan, untuk tidak melayan kata-kata orang -kata tersebut. Maka mudah-mudahan dia tersebut, termasuk dalam golongan orang yang Allah Taala nyatakan firman-Nya, يُسَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ السَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ Allah Ta'ala menetapkan pendirian orang-orang yang beriman dengan kalimah yang tetap teguh di depan dunia dan di akhirat Tentu kena ingat ni ayat ni surah Ibrahim ayat 27 Jadi ayat ni Allah Ta'ala nyatakan ada orang yang beriman bila baik atas dunia nak mati yustabit Allah tetapkan hati dia tak bergoyang dia syaitan mari tak boleh kacau dia ha, insyaAllah Allah masabit qulubana alal haqi ya Allah tetapkan hati kami di atas yang benar ketika kami hidup dan juga setelah mati amin ya rabbal alamin baik sememangnya mereka akan cuba memperingatkan kamu tentang masa lampau dan mempamerkan keindahan maksiat yang lalu pada kamu dengan pelbagai cara macam-macam dia buat nostalgia pujukan dan rayuan harapan hati mereka atas gambar atas surat dan sebagainya janganlah sekali-kali kamu menuruti mereka dan waspadalah terhadap pujukan mereka ini maknanya dia main dengan macam-macam dia punya perangai ingatlah kamu kepada kisah seorang sahabat nabi nama dia Ka'ab bin Malik Ka'b bin Malik ni panjang cerita dia ni tapi saya nak ringkasnya agak-agak tuan-tuan boleh faham. Kalau tak ringkas langsung tak faham. Ka'b bin Malik ni sahabat Nabi radhiyallahu anhu, orang okay, baik, orang okay, juh orang okay, mukmin. Waktu Nabi nak pergi Perang Tabuk, nak pergi Perang Tabuk, dia menangguh-nangguhkan sebab dia tu jarak jauh, eh Zaman kita learning ni, ni zaman lebuh raya ni 700 km Madinah ke Tabuk. Ka kata aku ada kuda laju, kuda perang, beres ya. Nah, nanti dia pergi aku ikut. Sempatlah kejar. Aku pun tahu jalan nak pergi ke mana. Oh, sedap dia punya mai. Sari demi sari tangguh, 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 tangguh. Sampai orang balik. Tak pergi lagi. Nabi kita balik dia belum pergi lagi. Duduk menangguh bila balik maka nabi dia berdatang jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam mengaku dia tak pergi orang munafik mari nipu dia kata mak dia sakitlah bini sakitlah utar sakit perut macam-macam alasan nabi terima pelakon tapi orang Islam tiga orang mari cakap betul nabi tak terima pemaafan dia nabi kata tunggu arahan daripada Allah sebab kamu benar Allah jatuhkan hukuman Maka hukuman dia nya apa? Diboikot. Tak boleh cakap dengan dia. Wei salah pun jangan jawab. Tegur jangan cakap cakap. Kena boikot. Dok salah sorang mari noh Lillah, Lillah. Tengok waris dia ada usala. Assalamualaikum. Tak jawab. Semua orang boikot. Tiba-tiba dia dapat surat daripada Raja Rosan. Raja Rosan. Jauh dia dengar cerita ni hantar surat mari. Dia kata kami sampai khabar kepada kami bahawa kamu sekarang sudah diboikot oleh kawan kamu. Nabi kita lah sallallahu alaihi wasallam. Jangan bimbang, datang ke negeri kami, kami akan bagi tempat duduk sini, kita berkawan, kita happy, kita tengok ni godaan. Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu sahabat, iman kukuh dalam diri dia. Dia tengok surat ni, ambil api terus dia bakar. Ini surat syaitan lagi. Mari nak kacau aku ni cukup berbahaya. Ha. Allahu akbar. Yang main kalau dia tidak kalau dia ikut syaitan tadi habislah dia. Jadi kita sekarang ni para muslimin sekalian Allah Taala peringatkan fasbir inna wa'dallahi wa haq wa la yastakhifannaka alladziina la yuqinun. Oleh itu bersabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya janji Allah itu benar dan janganlah orang-orang yang tidak menyakini apa yang kau sampaikan itu menjadikan engkau resah gelisah. Jadi kita ni apa dia? Berapa lama tuan-tuan Ka'ab bin Malik kena boikot 50 malam. Separuh boikot Nabi panggil dia, "Ka'ab, mu pisah dengan isteri mu." Allah, kalau duduk dengan bini boleh tahan lagi. Kena pisah dengan isteri. Pisah cerai ke? Nabi kata tak cerai. Pisah duduk ya. Hantar bini balik rumah mertua. Berapa lama? Tunggu Allah Ta'ala turun timur tawak. 50 malam. Di boykot. Duk sahabat. Bini pula kena kena hantar balik rumah mertua. Akhirnya Allah Ta'ala turun kat timur tawak. Wa ala stala khulifu. Sampai hari ini kita duduk baca kisah perang tabuk dalam Quran. Tiga nama sahabat Ka'ab Malik di antaranya. Disebut-sebut sampai ke hari kiamat. Sebab dia jujur dengan Allah dia sabar dengan ujian Maka dia selamat Alhamdulillah Baiklah kita ambil satu lagi cerita yang terakhir Hak tadi kacau Yang ni mengancam Mari nak uguk kita macam-macam Apa dia uguk? Tengok cerita ni Seorang ni berkata saya memang mahu bertobat tapi teman-teman saya pernah menggugut dan menyebarkan keaiban saya dahulu dan menghebohkan rahsia-rahsia saya pasal masyarakat umum manakala aku taubat mereka nak sebarkan gambar-gambar gambar-gambar dia duduk dengan tino mana dulu gambar dia minum arak gambar dia berjudi akan disebarkan gilah masjid lepas ni orang masjid buang awak sebab ni gambar ni Ini ha, ni bahaya mereka mendakwa terdapat bukti gambar-gambar saya berada dalam simpanan mereka saya bimbang nama baik saya tercemar dan amat takut jika ia berlaku. Habis, tak boleh stop. Sebab apa? Sebab akan ditularkan gambar dia. Ugutan. Atap uzama kita hari ini, mungkin dia ugut dengan agensi-agensi yang tertentu. Nah, saya tak sebutlah nama agensi sini, bahaya. Jadi, orang ini akan ugut awak. Kalau mu tak ikut kita, masuk penjara kamu. Apa nak? Nak selamatkan, nak penjara. Pilih. Nak selamatkan ke, nak kena tular gambar-gambarmu, pilih. Jadi tuan Syekh kata naqul nasihat saya. Kalau ini situasi awak, tabahkan diri dan kuatkan semangat anda dalam mengatasi tipu daya dan helah pendokong-pendukung syaitan. Jangan takut, lawan. Ketahuilah helah mereka amalan rapuh dan lemah. Walaupun secara zahir ia kelihatan seperti tekanan hebat, lagi mampan Mampat yang boleh membinasakan diri dan kedudukan kamu tapi percayalah ia akan lenyap ditelan masa kerana kekuatan sifat sabar yang bersemadi dalam jiwa orang mukmin seperti kamu. Mu betul-betul nak taubat? Allah bantu. Dia itulah sehari dua mungkin lepas tu agak tak percaya. Ketahuilah andainya kamu mengikut kemahuan mereka dan patuh pada telunjuk mereka sudah pasti mereka akan mendapat bukti-bukti baru bagi menentang diri kamu seterusnya. Dia cari pula lain, cari pula lain. Mana tak habis main dengan syaitan manusia ini. Kerana andalan juga yang andalah juga yang rugi, mu ruginya tak boleh taubat dan menyesal sebaliknya usahlah patuh kepada kemahuan mereka, Berpeganglah kepada tali Allah, mohonlah bantuannya. Bacalah sentiasa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ha, kata tuan-tuan, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Jadi kalau kita ada benda tak baik, orang nak ngenak kita, kita kata hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah jaga aku, Allah yang pelihara aku. Agak manusia tak ada orang ikut. Ha, jadi dia lah sebaik-baik pelindung. Kita kata hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kata di ulama, ayat ni lah dibaca oleh Ibnu Abbas apa ni oleh Nabi, Nabi Ibrahim ketika nak campur dalam api. Orang campur dalam api, hasbiya wa ni'mal wakil, api jadi sejuk. Ayat bacaan inilah yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika gawat orang kafir nak serang Madinah, Nabi baca ayat baca hasbiya Allah wa ni, Madinah tidak diserang. Rasulullah sallallahu apabila merasa kebimbangan terhadap suatu puak atau kumpulan, Nabi kita baca doa ni. Doa yang dibaca oleh imam-imam ketika uh, kunu nazilah sekarang ni orang baca kunut nazilah kan untuk palestin untuk banjir ni boleh nah, dibaca Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim ya Allah kami jadikan engkau pelindung kami pada tengkuk mereka dan kami berlindung denganmu daripada kejahatan mereka hadis dalam Abu Daud dengan sanad yang sahih baca doa ni bila takut ya takut pada musuh baca nah ada lagi doa lain. Nak lagi ke doa lain? Doa yang dibaca oleh pemuda Ukhdud. Ingat tak? Kayak orang Ukhdud ni ketika orang cap atas bukit, campur air laut, semua tak mati belaka. Apa dia doa? Doa dia nya tulis, tak ada lain buku ni. Allahumma kfina syarrahum. Allahumma kfina syarrahum. Jadi bila kita tengok orang jahat nak mari, kita tengok Korea kita kata Allahumma kfinah syarrah hazar. Ya Allah selamatkan kami, jaga kami daripada kejahatan orang ini. Insya Allah jaga kita. Insya Allah. Ya. Memang benar situasi ini amat sukar pada sesiapa sahaja dan menguji pendiriannya. Gambarkan bagaimana keresahan dan kekeliruan yang dialami oleh seorang wanita yang telah bertobat daripada kesalahannya dia telah dihubungi oleh teman-temannya yang rosak akhlak mengugu akan menyebarkan perbuatan dan gambar-gambarnya pada zaman kealpaan dulu andainya beliau tidak mahu keluar bersama mereka mu tak ikut aku gambarmu aku ambil gambar bogel ni malu mu macam-macam boleh buat dia ugu ini mainnya kasar Memang ianya suatu situasi yang menguji keimanan seorang yang telah kembali Islam. Tapi kita boleh kata lah ini gambar edit lah, ini gambar apa-apa. Lawan je lah, jangan ikut dia. Kalau tidak berat kita. Lihatlah bagaimana peperangan dilancarkan oleh pendukung syaitan terhadap mereka. Yang telah bertobat daripada kalangan penyanyi, pelakon dan orang-orang yang lara zaman dulu. Pendukung kejahatan sentiasa berusaha untuk menekan mereka yang baru bertobat. Sama ada dengan cara halus atau dengan cara kasar akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menolong dan membantu mereka yang ikhlas dalam bertaubat. Insya Allah Tuhan tolong. Dia tidak akan sekali-kali meninggalkan mereka keseorangan dalam kegetiran suasana dan keadaan yang sukar tersebut. Kita yakin Tuhan akan tolong kita. Ini mengenai ia mengenai kisah seorang sahabat Nabi bernama Marsad dengan Sa. Marsad bin Abi Marsad Al-Ghanawi. Marsak ni orang gede ber. Dia yang berkhidmat membawa keluar golongan lemah daripada kaum muslimin yang baru meluk Islam dari Mekah. Orang-orang masuk Mekah Islam nak pergi Madinah tak berani. Marsak ni mari ambil buat lari ke Madinah. Ha ber dia. Secara sembunyi. Beliau pada zaman jahiliah dulu mempunyai seorang teman wanita yang bekerja sebagai pelacur nama dia Anaq. Ain nun alif qaf anaq. Jangan buh nama anak kita lagu ni. Anak ni bahasa jenis pelacur. Marsa telah merancang untuk melarikan seorang tawanan muslim dari Mekah ke Madinah. Dia pergi Mekah senyap-senyap. Satu malam di bawah sinaran cahaya bulan, ketika beliau sedang berehat di sebalik sebuah tembok di pinggir perkampungan Mekah, nak pergi cari kawan ini, nak lari ini. Anak melintasi tempat tersebut dan mengenali Marsat di bawah cahaya bulan gaya dia lama dia kena oh bijak ni anak ni nak boleh cek jadi dia panggil Marsat ya yeah. mu Marsat dalam gelap ni ya yeah, saya mari bermalai di rumah saya malam ni free ya ni masa jenis wanita jahat ni nak goda kawan ni Marsak menjawab tidak tak boleh Islam mengharangkan perzinaan aku Islam sekarang ni tak boleh buat dah benda dulu no lah tiba-tiba anak menjerit dia kenal kerja Marsak ni marah lagi orang orang lemah dia pun lau woi penghuni kemah dia lau ke geng-geng kuris uh, laki-laki penyeludup tawanan kamu ada sini mari tangkap dia jahat tengok tu pada member dia tu. Marsak mencerita lagi, selepas pada itu lapan orang tempatan keluar memburu beliau, tapi beliau sempat memboluskan diri melalui sebuah bukit yang bernama Khandamah. Tuan-tuan kalau pergi Mekah lah ni, Khandamah ni bukit sebelah Maulid Nabi tu bukit besar. Sebelah istana raja tu nama dia Khandamah. Dia lari atas bukit. Sehinggalah beliau sampai ke sebuah gua terpencil Apabila kumpulan sebut tidak dapat lagi mengejar dan menangkap beliau, dia petugas semula lagi Mekah eh, dalam keadaan hampa pergi cari. Jadi puak-puak poh hok mari nak igat dia telah hampa cari tak jumpa, marsak bunyi dalam gua. Mereka lagi. Kemudian marsak keluar dari gua persembunyiannya dan menuju ke tempat tawanan uzur yang ingin diselamatkannya untuk dibawa ke Madinah. Beliau memikulnya. Dia galah kawai itu dengan penuh kepayahan kerana tubuh sahabat itu berat kawai itu besar punya galah di masa lah akhirnya dibawa dengan selamat ke Madinah di sana sampai di Madinah Marsak pergi jumpa dengan Nabi SAW yang bertanya wahai Rasulullah bolehkah saya nak kahwin anak dia nak nikah dengan gawai lama dia pelacur tadi dia tanya dua tiga kali Nabi tak jawab apa muni orang Islam nak pergi berkahwin dengan orang orang apa ni orang penzina -pen eh nak muni ni Akhirnya turun ayat Quran. Ayat Quran surah An-Nur surah An-Nur ayat 3 Az-zani la yankihu illa zaniatan aw musyrikah. Waz-zaniatu la yankihuha illa zanin aw musyrik. Wa hurrima dhalika 'ala muminin Laki-laki yang berzina dia akan menikah dengan perempuan zina juga. Sama-sama pelacur. Kan? Atau perempuan musyrik. Perempuan yang berzina itu pula lazimnya tidak ingin berkahwin dengan pelayan dengan laki-laki yang berzina atau laki-laki musyrik dan perkahwinan demikian terlarang kepada orang-orang yang beriman. Jadi jangan nikah dengan pelacur. Nabi panggil Marsad. Wahai Marsad, hanya seorang penzina saja yang akan mengawin pelacur ataupun orang kafir. Demikianlah pelacur tidak akan mengawin dengan kecuali penzina atau orang kafir. Usahlah mengkawin dengan pelacur itu. Tosoh, ramah Ramai lagi wanita Islam. Jadi para jemaah sekalian renungkanlah. Bagaimana Allah Taala memelihara orang yang beriman dan sentiasa bersama dengan mereka melakukan kebaikan, insya-Allah. Andainya berlaku juga apa yang dikhuatari atau terdedah juga perbuatan buruk yang telah kamu lakukan dahulu dan ia memerlukan keterangan sememangnya tidak mengapa untuk dijelaskan pendirian kamu dan perlakuan sebut kepada orang yang bertanya dengan kata benar itu gambar dulu sekarang saya sudah taubat kenapa mau saya bar lagi ha. Jadi kenapa nak nak tularkan benda tu? Aku dah taubat. Siapa dia tular juga aku tak halal, tak halal. Tunggulah uh, keputusan Allah Taala di akhirat esok. Baik. Pada jemaah sekalian, hendaklah kita sedari bahawa pendedahan air yang amat malukan itu bakal berlaku di hadapan Allah. Atas dunia ni kita malu sebentar, tapi di akhirat esok 200 bukan 100 ribu bukan bukan 200 ribu bahkan di hadapan para malaikat manusia dan jin Alangkan malunya kita pada hari tersebut kalau kita tidak betul-betul taubat di akhirat jadi di dunia hari ini nah, sebab itulah Nabi Ibrahim dia berdoa kepada Allah SWT wala tuhzini yawma yub'asun il yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqal bin salim dalam surah asy shuara ayat 87 89 Ibrahim kata wala tuhzini yaum yu'asu ya Allah jangan malukan aku pada hari kiamat. Pada hari mana? Pada hari yang tidak berha, tidak ada faedahnya, padanya harta benda dan anak pinak, tidak dapat memberi pertolongan sesuatu apapun kecuali orang yang datang mengada Allah dengan hati yang sejahtera daripada syirik, daripada munafik, daripada penyakit syahwat, orang selamat. Nah, jadi itu doa Nabi Ibrahim. Jadi kita doa dengan doa ini. Kerana itu bentengkan dan pertahankan diri kita semua terutama pada saat-saat genting dengan doa-doa yang telah diwayakkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara doa baca tuan-tuan. Allahumma stur auratina wa amin rawatina waj'al sa'rana ala man zalamana <takers> <takers> wansurna ala man adana. Ya Allah tutuplah keaiban kami. Minta Allah tak tutup. Jangan orang dedahkan aib kita amankanlah ketakutan kami ya allah jadikanlah tuntutan balas kami terhadap orang-orang yang menzalimi kami sama ada dia kainak kita dia tularkan aib kita ataupun dia buat fitnah pada kita ambil tindakan kat tahu itu dan bantulah kami menghadapi orang-orang Yang mengina kami wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi ajma'in alamin wa warahmatullahi wabarakatuh InsyaAllah kita sambung dalam siri yang akan datang. Dosa mengganggu kehidupan.